Calon PAS Syahari Zulkarnain Abdul Kadir mempertahankan Parlimen Setia dengan majoriti 19,032 undi. Syahari Zulkarnain menewaskan pencabar utama dari Barisan Nasional BN Dato' Abdul Rahman Mat Yassin. Syahari Zulkarnain memperoleh 50,768 undi manakala Abdul Rahman 31,736 undi daripada 107,294 jumlah keseluruhan pengundi dalam Parlimen Setia. Dua lagi calon iaitu Muhammad Ngah dari Pakatan Harapan memperoleh 2,125 undi manakala calon pejuang Wan Adnan Wan Ali hanya meraih 203 undi sekaligus masing-masing hilang wang deposit. Pengurus Pegawai PRU15 Parlimen Setia Ahmad Rizal Mahmat mengumumkan keputusan rasmi selepas proses pengiraan undi di pusat pengumpulan undi tamat pada jam 12.05 tengah malam.